dalam mematahkan akidah ajaran Kristian. Jemaah Ahmadiyah menggunakan senjata yang sama digunakan para mubalik Kristian. Jika para pendakwa Kristian menggunakan Bible atau Alkitab untuk menyebarkan agamanya, Jemaah Ahmadiyah menggunakan Bible atau Alkitab untuk buktikan kesesatan dan penyelewengan yang dilakukan oleh pihak gereja. Jemaah Ahmadiyah dapat membuktikan bahawa konsep penebusan dosa adalah palsu dan hanya diada-adakan oleh Paul yang juga dikenali sebagai Paulus. Buktinya, suatu peristiwa penyalipan dalam Matius 27 ayat 46, Nabi Isa AS meraung dengan perkataan, Ili ili la sabat tani. Artinya, Ya Tuhanku, Ya Tuhanku, apakah sebabnya engkau meninggalkan aku? Jika benar Nabi Isa datang untuk membenarkan konsep penebusan dosa, Mengapa dia meraung dan meratap seperti itu? Seharusnya beliau harus gembira kerana dapat memenuhi misi yang diinginkan oleh Tuhan. Sebenarnya, Nabi Isa adalah penerus syarat Taurat. Amat mengetahui, orang yang mati di tiang salib adalah terkutuk bagi Tuhan Allah. Kitab Ulangan 21 ayat 23 Disebabkan itu, beliau tidak mau mati di tiang salib. Ratapan Nabi Isa ini membuktikan beliau sendiri tidak mengetahui mengenai konsep penembusan dosa. Tapi ajaran ini diadakan oleh Paul selepas itu. Satu lagi bukti mematahkan kepercayaan tiang salib ialah ia dalam Matius 15 ayat 24. Nabi Isa berkata, Tidaklah aku disuruh kepadanya lain, hanya kepada segala domba yang sesat daripada Bani Israel. Jelaslah di sini Nabi Isa diutus untuk Bani Israel. Dan Al-Quran memperjelaskan status kenabian Nabi Isa AS iaitu sebagai rasul kepada Bani Israel. Surah Al-Imran ayat 49. Bayangkanlah betapa tersesatnya umat Kristian kerana para mubalinya bertebaran di seluruh pelosok dunia melaungkan kenyataan bahawa Nabi Isa AS sebagai anak Tuhan dihidup bersama Tuhan di langit. Dan Jesus Christ itu adalah juru selamat yang akan turun kembali ke bumi dan cintailah dia kerana dia sanggup mati di tiang salib bagi menebus dosa-dosa manusia. persoalan yang timbul ialah bagaimana berdua dalam keadaan umat Islam yang juga percaya bahawa Nabi Isa itu hidup di atas langit. Sedangkan Nabi Isa dikatakan hanya untuk Rasul bagi Bani Israel dalam surah Al-Imran ayat 49. Selain itu, para ulama Kristian sering menafikan nubuatan atau khabar gembira yang diberikan Allah SWT mengenai kedatangan seorang Nabi yang lebih agung dan lebih mulia iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setimana yang diperkatakan di dalam Bible. Allah Taala memberikan kabar suka ini untuk memudahkan mereka mengenali utusannya. Dalam Perjanjian Lama bab Ulangan 18:18 tercatat seorang nabi akan kubangkitkan bagi mereka dari antara saudara mereka seperti engkau ini. Aku akan menaruh firman-Ku dalam mulutnya dan dia akan mengatakan kepada mereka segala yang Kuperintahkan kepadanya. Para ulama Kristen menolak ayat ulangan 18:18 ini merujuk kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kerana mereka tidak mempercayai ada nabi selepas Nabi Isa Alaihissalam. Perkataan seperti mana engkau ini adalah merujuk kepada seorang nabi yang akan menyamai seperti Nabi Musa. Nabi Isa tidak menyamai Nabi Musa. Ini diakui sendiri oleh Nabi Isa kerana dia tidak membawa syariat. Dia hanya pengikut syariat kepada Nabi Musa. Sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah menyamai seperti Nabi Musa kerana baginda sallallahu alaihi wasallam membawa syariat iaitu al-Quran. Kedua, perkataan ku bangkitkan bagi mereka dari saudara mereka. Nabi yang dijanjikan dalam ayat ini adalah dari kalangan saudara kepada Bani Israel. Hal ini jelas merujuk kepada saudara kepada Nabi Isa iaitu Nabi Ismail. Kedua-dua Nabi ini adalah daripada keturunan yang sama, iaitu keturunan Nabi Ibrahim. Di mana Nabi Isa adalah putera hasil perkahwinan Nabi Ibrahim dengan Sarah, yang kemudiannya melahirkan kaum Bani Israel. Manakala, perkahwinan Nabi Ibrahim dengan istrinya Hajar telah melahirkan keturunan Nabi Ismail, daripada sinilah keturunan Rasulullah SAW dilahirkan. Seperkara lagi yang menarik membuktikan kebenaran dan kemuliaan Nabi Muhammad diakui oleh Bible dikatakan sendiri oleh Nabi Isa yang telah mendumatkan kedatangan seorang Nabi yang akan bimbing manusia ke arah seluruh kebenaran. Hal ini tercatat dalam Injil Yohanes 16 ayat 12 hingga ke-13. Masih banyaknya harus kukatakan kepadamu, tetapi sekarang kamu belum dapat menanggungnya. Tapi apabila ia datang iaitu roh kebenaran, ia akan memimpin kamu ke dalam seluruh kebenaran Sebab ia tidak akan berkata-kata dari dirinya sendiri Tapi segala sesuatu yang didengarnya Itulah yang akan dikatakannya Dan ia akan memberitakan kepadamu Hal-hal yang akan datang Kata-kata Nabi Isa ini selari dengan kenyataan Al-Quran Mengenai Nabi Muhammad SAW Ucapannya tiada lain hanyalah wahyu yang diwahyukannya Dalam surah Najam ayat 4 Kesamaan ini bukan sekadar kebetulan saja. Tapi Allah SWT telah memberi khabar suka melalui kitab-kitab suci terdahulu agar umat manusia dapat mengambil manfaatnya. Inilah sifat Allah SWT dan sunatullahnya yang tidak ada perubahan. Yang sentiasa memberi khabar gembira kepada umat manusia dengan mengutuskan utusannya untuk membimbing mereka. Berkata dia, ya, Tuhan datang dari senai dan terbit kepada mereka dari syar. Ia tampak bersinar dari pegunungan Paran dan datang dari tengah-tengah puluh ribu orang yang kudus. Di sebelah kanannya tampak kepada mereka api yang menyala. Nubuatan dalam Alkitab ini telah menjadi sempurna. Suatu peristiwa Nabi Muhammad SAW dalam Fatah Mekah. Di mana baginda Alaihi SAW bersama 10,000 orang pengikutnya telah masuk ke Mekah dengan membawa kemenangan kepada Islam. Gunung Faran dalam bahasa Arab disebut Faran yang merujuk nama-nama bukit dan kawasan padang pasir yang terletak di antara kota Mekah dan Madinah. Di dalam Holy Bible, tiang api diterjemahkan sebagai fairy law yang bermerti syarat yang bagai api. Tidak boleh nafikan lagi bahawa syarat yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Quran yang berupa api yang menerangi kegelapan rohani manusia dan membakar serta menghanguskan segala kejahilan dan kejahatan. Namun begitu, Umat Kristian bermati-matian cuba menafikan dalil-dalil tersebut dan tidak mempercayai penafsiran-penafsiran ini. Padahal penafsiran-penafsiran tersebut amat jelas membuktikan Bible sendiri mengakui kedatangan seorang Nabi yang akan membawa syariat baru yang lebih lengkap dan sempurna. Pemasalah ini membuktikan bahawa penerimaan sesuatu kebenaran adalah kurnia Allah SWT. Walaupun semua dalil kebenaran sudah ada di hadapan mereka, tapi mereka tetap menolaknya. Oleh itu, dalam konteks umat Islam, mereka juga harus berhati-hati. Terutamanya mengenai dubuatan mengenai kedatangan Imam Mahdi sebagai utusan Allah SWT di akhir zaman yang disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW. Allah SWT tidak mahu kesyirikan dan kesesatan yang mengatakan Allah memiliki anak. Atas dasar itu, Allah SWT menubuatkan tugas Imam Mahdi adalah mematahkan salib. Iaitu membuktikan bahawa Nabi Isa itu bukan anak Tuhan dan tidak hidup di langit bersama Tuhan. Allah SWT menolak sebarang unsur yang menyokong bahawa Nabi Isa itu adalah anaknya. Ini dapat dibuktikan melalui firmannya. Hampir-hampir saja langit pecah kerana ucapan mereka itu dan bumi terbelah dan gunung-gunung juga runtuh kerana mereka mengatakan Allah yang pemurah itu mempunyai anak. Surah Maryam 90-91 yang pasti kedatangan Imam Mahdi adalah penerus syariat Rasulullah Sallallahu Wasallam, sama seperti Nabi Isa penerus syariat Nabi Musa Alaihissalam, dan Imam Mahdi tidak membawa syariat baru. Jika direnungkan lebih mendalam, nampaknya Allah Swt akan menggenapkan tugas Imam Mahdi di abad ini, kerana memiliki teknologi yang tinggi. Disebabkan di zaman Rasulullah SAW, kekuatan teknologi masih rapuh untuk mendukung dakwah Islam bagi memerangi kesesatan agama Kristian yang telah mengakar kuat di benua Eropah dan kemudian bercambah di seluruh pelosok dunia. Tetapi, abad ini kemajuan media masa seperti bidang penyiaran dan internet akan memudahkan proses dakwah Islam untuk menembus semua tembok dan dinding serta menjala ke seluruh pelosok dunia bagi melenyapkan kesesatan dan kesyirikan umat manusia.